berlalu. Aku tak kena gaya, biasa pandai selokan kini tak berkata. Kau lihat seperti wanita berjaya, punya akidah, punya kerjaya, punya ijazah, punya segalanya. Digambar perwatakan yang selamban, dan aku sangat senang melihat kamu, tapi masih punya rasa ragu. First of all, congrats. However, hanya setengah je daripada korang akan terpilih untuk berada dalam squad. Rutin hari ini agak lebih susah dari rutin semalam dan I hanya bagi satu je peluang kat you. So make the most of it. Okay? Faham? Okay. Get in position. Setiap cerita antara kita ada yang gembira, kadang-kadang gila. Alam remaja memangnya indah, tapi harus ku menempuhinya dulu. Indahnya bila kita semua bersama, gelak-gelak ketawa dan cerita. Ku rasakan dunia ku mulai berbeza semenjak daripada caca masuk asrama. Tintin, nak tanya sikit boleh? Tanyalah, apa dia? Pasal Caca. Kenapa dengan Caca? Awak rasa Caca tu suka sajak tak? Awak pasal sajak pasal Caca jiwangnya. Bukanlah. Awak tak beritahu dia pasal bulletin sekolah eh? Tak pula. Tapi Caca tu minat ke dengan karangan yang macam kita buat tu? Kita? Awak buat juga ya. Hari tu saya ajak kata tak mah. Tak ada lah. Saya saja je cuba buat. Mana tahu ada rezeki. Rezeki. Cuba bayangkan. Kalau sajak saya dalam bulletin sekolah. Mesti awak bangga kan dapat baca sajak saya. Tengok sikit sajak awak tu. Saya tak mula lagi. Yelah, tulis pun belum, berangan je lebih. Dahlah, jom ke library. Jom. Rasakan siapa je yang terpilih? What? Soalan apa tu? Dah terang lagi bersuluh kot kat sini. Memanglah terang. Hari kan siang. You ni Nisha suka buat kelakar lah. Hai Nisha. Oh, hi girls. I see you in class. Okay. Okay. By the way, petani I umumkan siapa yang terpilih eh? Nanti kan kalau siapa yang terpilih tu dapat terus join competition ke? Maybe jadi substitute je dulu. Obviously lah jadi simpanan dulu, kecuali orang tu betul-betul bagus. Betul tak Lisa? Maafkan dia, freshie. Caca, lepas ni tanyalah soalan yang bijaksana sikit eh. By the way, you nak pergi mana? Kelas. Kelas? Mestilah kelas, kita pun kat sekolah kan? Duh, silly me. Okay, I pergi dulu lah. See you guys. Lisa, nanti kalau you free, I free, kita pergi chill, okay? Apa bila ke, kat sisi ke? Bye! Guys, I dapat aura. Yang I dengan Lisa akan jadi BFF dalam Starlights. Yelah, kita orang macam ada sama wavelength tau. Kita ada confident, energetic. Nervous lah nak tahu siapa yang dapat. Kan? Rasa macam nak pengsan. Well, I tak rasa apa-apa. I faham kalau you and universe. Yelah, Lisa cakap dia ambil 3 orang je. So, I rasa chances untuk you and you sangat nipis. Unlike me, korang tak all out sangat macam I. Starlights. Tak sabar nak join Starlight. Excuse me. What? Ish. Kita dapat zip. Lisa. Hi Nisha. Sorry you didn't make the cut. Cuba lagi tahun lepas eh. Pasal pemilihan tu, I bukan apa. I tak nak orang petikakan credibility you as captain. Tapi Rama bagi tahu I yang you dah buat silap tau. Excuse me? It's okay. I maafkan you.
So, manakah I dah maafkan you, why not you masukkan I dalam squad you? And I anggap benda ni tak pernah berlaku. What say you? Dari awal lagi I dah bagi tahu. I pilih yang terbaik dan betul-betul layak. Clearly, your attitude problem will only bring distraction to the squad. Sorry, tapi you belum cukup layak untuk jadi Starlight. Tapi Lisa, that's all. Tak ada pun sangatlah. Ajar dia si kecap. Sah. Titin. Awak ni nak kenapa jerit-jerit? Nanti pengawas tangkap apa tu? Awak buat apa sampai pengawas hari ni? Awak Tini Arifin dari kelas 1 Revelasia kan? Ya, saya Tini. Tapi saya tak ada kena-mengena. Dia ni yang buat. Eh, tadi bukan kata kerja dia ke? Eh, awak jangan cuba-cuba nak babitkan saya. Eh, relax. Kita orang bukan nak tangkap awak lah. Ke awak memang ada buat salah? Eh, tak ada. Saya tak buat salah. Kalau macam tu, tahniah. Tahniah? Karangan awak terpilih untuk rutin sekolah. Serius? Yalah, karangan awak dengan sajak yang saya tulis terpilih. Nanti jangan lupa tau, pakai lap rutin, tangkap gambar. Karangan kita terpilih. Yes! Mesti nanti kita jadi famous kan? Ni kalau nak jadi lagi famous, jeritlah macam tadi. Boleh saya kenalkan terus dengan guru disiplin. Tak. Kita dah mikir, Jangan lupa pesan saya tau, pakai lap rutin. Jom. Kita pun tak pergi. Nisha, awak okey? You sedih ke? Eh, taklah. I okey sangat. Wah, bagusnya Nisha. Positif betul. Kalau I kan kat tempat you, I tak tahulah macam nak cakap. Mesti I sedih. Hey, firstly, memang I bagus. Secondly, you guys are not happy sangat eh. Kalau bukan sebab I yang ajak you and you masuk tryout cheerleader tu, you and you takkan dapat masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, cikgu. Nama awak siapa? Caca. Aisyah, cikgu. Saya ada terlibat dengan aktiviti kebudayaan sekolah ni. Kalau boleh, saya nak awak sertai. Minat tak? Okay, kalau macam tu, awak tulis nama dengan nama kelas. Nanti cikgu panggil. Awak sekali tahu. Cikgu? Kenapa cikgu pilih diorang dua? Diorang kan dah masuk cheerleading. Baik cikgu pilih saya. Cikgu memang tengah cari penari untuk persembahan dalam masa terdekat ni. Rasanya... tapi itulah. I berminat. Sekejap. Saya berminat. Betul? Mutamat cikgu. Confirm tau. Sebab kalau awak dah setuju, cikgu tak payah susah-susah cari orang lain lagi. Cikgu. Cikgu tak payah pening kepala. Pilihan cikgu memang tepat kalau cikgu pilih saya. Lagipun, saya jauh lagi berpakat daripada orang dua ni. Okey, kalau macam tu, awak tulis nama eh. Nanti cikgu panggil. Teka cikgu. Payah cari orang lain. Okey cikgu. Cikgu pergi dulu. Assalamualaikum. Kesalam. Nampak? I belum apa-apa lagi dah dapat offer buat show. You guys ada? Jadilah si penat cili tu sampai bila-bila. Ciao. Agak-agak dia nak buat show apa eh? Nantilah masa rehat. Fikir.
Hai Daniel. Hai Titin. Hai Caca. Hai. Notis apa tu? Notis pemeriksaan gigi. Hah? Kenapa terkejut sangat? Takut ke? Dah. Mana ada takut? Kan? Sip baiklah gigi saya cantik. Tip-top. Boom. Saya pun. Daniel, jomlah. Okay, bye. Nisha, notis tu kan pasal... Oh! Lambat. Later! Tak boleh. Tapi gigi saya okey. Tengok ni, putih. Putih tak semestinya sihat. Saya tahu gigi saya okey sebab setiap kali sebelum tidur, saya gosok gigi lepas tu saya floss gigi saya. Kalau macam tu, cek ajalah. Kata gigi semua okey. Buat apa nak takut? Yelah, kalau dah okey, buat apa nak cek? Semua kena periksa. Tak ada seorang pun yang terkecuali. Faham? Kalau saya demam macam mana? Amboi, check up gigi tu lama lagi. Macam mana kamu boleh tahu kamu demam? Korang tahu tak kenapa gigi kita berlubang? Bukan sebab gula-gula tau. Ikut kajian yang saya baca ni kan. Daniel, boleh diam tak? Ha? Kenapa dengan Caca tu? Kan saya dah cakap Caca takut periksa gigi. Kita mesti tolong dia. Ni apa pasal? Kalau saya beritahu, jangan beritahu sesiapa tau. Oh, janji. What? Tu je? You guys, Caca takut nak cek gigi. Nisha, janganlah beritahu orang. Oops, sorry. Alah, normal lah tu cek gigi. And you tahu tak, kalau gigi you rosak, dia cabut pakai pelayar tau. No way. Betul. And kalau dia nak tampal gigi you, dia pakai simen rumah. Ha, teknologi baru kan? Kami akan jadi tipu lah. Kan? Ah, bela-bela tu betul lah. Suka kawan dengan you. Syak! Syak, sini. Cepatlah. Syak, you nak tahu tak, dia ni takut nak cek gigi tau. Nisha, tak payahlah bagi tahu semua orang. Lah, ya ke? Ya, macam budak kecil kan? Tak dah. Comel apa? Comel? Dah. Adik I 3 tahun tu pun tak takut, okey? Tak ada apalah. Tak, relax je lah. Dia panik sebab gigi dia tak cantik macam I. Bukan tadi awak dah gosok gigi ke? Saja gosok sekali. Gosok sekali kan dah cukup. Eh, suka hati orang nak gosok berapa kali pun. Kelakar lawan. Saya mimpi gigi saya kena cabut. Hai Caca. Cha. Nak apa? Orang tengah buat homework ni lah. Tintin cakap, awak takut kena periksa gigi. Mana ada? Tak apa. Lepas ni awak ikut kita pergi library, kita cari semua buku pasal gigi. Tak nak. Tak apalah Caca, kita orang temankan. Betul tu. Lepas tu adalah awak meninggal lagi. Korang ni sama je kan macam Nisha? Nak buat saya takut? Kita orang cuma nak tolong je. Tak payah tolong, saya okey.
bangunlah. Nanti kita lambat kau. Hari ni kah pemeriksaan gigi? Saya rasa macam demamlah. Demam? Mia pergi panggil penyelia? Saya ke? Habis, takkan saya pula? Surah sesiapa. Mia, tak kesian ke Kak Caca ni? Saya kesian sangat tengok kat dia. Bukan you suka ke tengok dia macam ni? Mana dia? Ada, you cakap semalam. Mia, tak ada lah. You lupa eh. You cakap semalam kat katil. Okay, pergi panggil sekarang. Yes, good girl. Kesian dia demam eh. Kejap eh, temui Mia ya. Tak demam pun? Eh, tapi dia kata badan dia panas je putih. Haa, panas. Cuba rasa. Dah termometer ni cakap tak panas. Tak panaslah. Dah, bangun. Pergi sekolah. Tak boleh ambil cuti ke? Eh, kamu jangan nak mendengada pula ya. Bangun, siap-siap pergi sekolah. Cepat. Itulah. Melembab kata ni kan? Kadang-kadang kan, tampal pun boleh jadi masalah. Lagi-lagi, tampal yang bocor. Ha, senanglah bakteria nak masuk. Kalau tak buat rawatan awal, bakteria masuk ke saraf, ha, lagilah sakit. Ni, cakap awak ni. Jangan risaulah, Caca. Gigi awak mesti okey. Awak ni, semalam kata boleh demam. Manalah saya tahu, tentang ketiak awak tepat sangat kot. Hai. Awak okey tak? Awak tak cek gigi ke? Pergi. Saya tengah buat rondaan kejap. Nak tengok siapa yang belum pergi. Awak dari mana? Klinik. Dah periksa belum? Takut eh. Saya memang takut nak cek gigi dari kecil, okey? Kenapa? Sebab masa dulu, saya ingat lagi. Ada seorang doktor ni, dia nak cabut gigi saya. Dia tarik, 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 tarik banyak kali baru tercabut tau. Sakit. Eh, orang cerita dia gelap pula. Okey, okey. Tapi cara awak cerita lawak lah. Oh, oh, oh. Tengok tu, tu. Oh my god. Oh, so sweet. Sweet? Hey, baru FOMO dah nak mengada eh. Tapi sebenarnya kan, tak ada apa pun tau. Time awak tengah check tu, pejamkan mata awak. Bayangkan, awak tengah makan popcorn. Hah? Jom saya bagi tips macam nak hilangkan rasa takut. Eh, kenapa ni? Dia ni ha, takut nak cek gigi. Syah, I pun takut tau nak cek gigi. Bukan itu awak kata awak berani ke? Eh, masa bila? Mana ada? Tu Mia lah. Kan Mia kan? Sebenarnya saya takut sangat nak cek gigi. Tak apalah. Awak cuba tahan. Okey, jom Caca. Tak apalah. Awak cuba tahan. Cocok pula. Ay, susah sangat. Dah jumlah. Muka pula. Aisyah, Mio. Eh, awak nak pergi mana? Doktor kat dalam tu. Masuklah. Tak payah teman sampai dalam. Okey. Betul. Awak tak lari lagi. Ingin mencari sahabat yang terindah, mencapai bintang tinggi di